Okey, assalamualaikum ya, salam sejahtera, salam kuasa ketiga. Seperti biasa ya, jika audio jelas ya, boleh tolong maklumkan di ruang komen ya. Dan share ramai-ramai, juga sertai telegram saya, telegram Regi Jesse Rita Udin. Baik, saya cuma nak komen ringkas ya. Saya baca laporan Malaysia Kini. Dan di dalam laporan itu, dia cerita berkenaan dengan calon Perikatan Nasional di Mahkota ditanya ya oleh wartawan berkenaan rungutan orang-orang kampung di situ berhubung dengan tebatan banjir dan bagaimana nak menyelesaikan masalah banjir. Dan saya difahamkan di situ kadang-kadang ya, ada masalah banjir sampai ke bumbung dan sebagainya yang masih belum diselesaikan. Jadi bila soalan itu diajukan kepada calon perikatan dari Mahkota, dia telah menjawab ringkas nak luaskan sungai. Dan kemudian wartawan yang bertanya soalan itu telah memberitahu, ini berdasarkan laporan Malaysia Kini ya, so telah memberitahu bahawa sungai itu sudah dibesarkan. So kemudian calon perikatan jawab, kalau macam tu kita dalamkan sungai. Kemudian ada jawapan susulan daripada wartawan itu berhubung dengan dana 800 ribu yang sudah pun diletak untuk projek mendalamkan dan sebagainya. So basically calon perikatan itu tidak gagal jawab soalan itu. Now benda tu akhirnya jadi satu bahan berita yang kini dibaca ramai. Okey. Bukan niat saya nak target calon perikatannya. Tetapi biarlah kalau menjadi calon yang akan mewakili rakyat. Pandai, bukan hanya pandai menjawab wartawan. Saya bukan kata saya ni bijak. Tetapi lebih pandai jawab wartawan, penduduk, dan jangan mudah memberi jawapan yang berupa janji. Walaupun dia tak kata janji, tapi ya, dia cerita nak besarkan sungai, nak dalamkan sungai. Okay, in the first place, itu mungkin bukan penyelesaiannya. Ya. Of course, kalau kamu lebarkan sungai, kamu boleh mengurangkan masalah dan sebagainya. Tetapi in the first place, benda tu memerlukan kajian mendalam. So, jika anda tidak tahu, anda perlu nyatakan bahawa sebagai seorang yang dipilih oleh rakyat mewakili mereka, anda akan melakukan kajian. Kemudian anda boleh janjikan tempoh mana. Mungkin dalam 3 hingga 5 bulan pertama ke 3 ya, awak boleh berjanji sebab benda tu tak semestinya mudah. Kajian itu mungkin melibatkan bukan hanya kawasan dun itu. Ya, kadang-kadang satu kawasan dun ni kecil. Mungkin kawasan itu banjir disebabkan faktor-faktor melibatkan kawasan-kawasan persekitaran. Ya, pembangunan di kawasan persekitaran ke perubahan dalam keperluan saliran ya, sistem saliran yang tidak lengkap di kawasan persekitaran menyebabkan air bertumpu di kawasan awak ke ya, dan macam-macam faktor lagi. Mungkin dalam mencari penyelesaian awak pun perlu berbincang dengan wakil-wakil rakyat dari kawasan-kawasan dun persekitaran ke, ataupun ia meliputi masalah yang lebih besar dan awak memerlukan perbincangan dengan ahli parlimen ya, sebab dun itu duduk dalam satu kawasan parlimen ke. So macam-macam anda perlu lihat, khususnya punca masalah mengapa kawasan awak itu banjir. So ini memerlukan masa. So ia boleh jadi 3 bulan, ia boleh jadi 6 bulan. Kemudian awak perlu kenal pasti ya, untuk mencari penyelesaian ia memerlukan penglibatan jabatan-jabatan mana, urusan-urusan apa ya. So awak boleh janjikan
Dan tidak salah jika awak tidak ada penyelesaian serta-merta. Sebab awak hendak rakyat, sebab rakyat berada di situ susulan kematian. Kematian kan? Anyway, for whatever reason lah berlaku PRK itu, awak hendak rakyat pilih awak. So, awak hendak mewakili mereka. So, jika ini kali pertama awak di sana, awak memerlukan masa. Ya? Bukan hanya ditanya, awak nak beri satu jawapan, mungkin jawapan itu salah. Dan sekarang dah terbukti jawapan itu tidak betul. Sebab benda yang awak sebut sudah dilakukan. Tapi masalah tidak selesai. Ya? So, awak menampilkan, awak tidak tahu sebenarnya awak menampilkan. Ya? Awak... ya, mereka tidak boleh mengharap kepada anda untuk menyelesaikan masalah itu. So, kena bijak menjawab. Lagi sekali, bukan saya kata saya bijak menjawab. Tetapi awak nak jadi wakil rakyat. Dan kita perlu wakil-wakil rakyat yang bijak, yang lebih intellectual, yang lebih... bukannya yang sekadar nak menang di situ untuk dapatkan kerusi. Ya, jangan lupa zaman ini kita berdepan dengan golongan muda yang lebih bijak, yang hendak dengar penyelesaian apakah perancangan kerajaan berbanding dengan zaman dulu-dulu. Ya. So you have to give proper answers, dan mereka akan tercari-cari jawapan. Sebab kalau setakat nak dengar retorik, ya, berkenaan dengan apa yang selalunya dilambung oleh perikatan, saya rasa semua orang kampus, semua orang boleh agak dah. Kalau pergi ceramah ni, kita akan dengar ni, mereka akan cakap itu. Dan itulah yang diulangi di setiap ceramah dan sebagainya. So, ini satu soalan yang bagus oleh wartawan. And you fail to deliver. Ya? So, kena berhati-hatilah. Ya? You can always say, saya perlukan masa. Saya akan melakukan benda ni. Saya akan duduk dan berbincang dengan pihak ni, pihak itu, untuk mengenal pasti masalah dan sebagainya. Dan awak boleh berjanji tempoh masa di situ. Sumber-sumber apa yang awak akan gunakan. Ya? So, benda tu boleh dilakukan. Ya? Awak kenal pasti. Awak nak kenal pasti masalah. Ya? Johor jangan lupa bukan negeri Perikatan Nasional. Dan kita tahu negeri bukan Perikatan Nasional, tak semestinya semua ahli Dewan Undangan Negeri dapat peruntukan yang sewajarnya. Ya? Di peringkat parlimen pun tak dapat peruntukan pembangunan yang sewajarnya. So jangan mudah beri janji-janji pembangunan. Sebaliknya, awak boleh berjanji akan meneliti masalah itu. Dan kemudian awak boleh lakukan langkah seterusnya untuk melakukan kerja-kerja berunding, meminta dana. So, jika dana tak sampai sebagai contoh, sebagaimana yang diperlukan, maka awak boleh cerita kat penduduk di kawasan itu. Kita dah kenal pasti ini masalahnya. Kita dah beri penyelesaian. Tetapi, malangnya kita tak dapat laksanakan sebab ini, ini, ini. Ya? Ya, itu sahajalah. Awak perlu lebih cerdik menjawab soalan. Ya, mereka, pihak lawan akan sentiasa cuba cari jalan untuk memerangkap anda, untuk menunjukkan anda tidak bersedia. Ya? So, itu sahajalah pemerhatian saya. Ya? Kalau awak anggap pemerhatian saya ini berharga, maka awak boleh pertimbangkan. Kalau anda rasa saya hanya mengacau kempen perikatan, maka tak payah hiraukanlah. You do what you want. Lah, ya? Okey, sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga, ya.